السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اما بعد. Alhamdulillah sahabat yang dimiliki kat sekalian Pada pagi yang mulia ni Muhammad Saleh Masri bin Razali Hafiz Ahmad Datuk Nazar Saadia Basar Hajar Aini Dan semua yang hadir pada pagi yang mulia ni Renungan kita pada subuh ini Tuan-tuan yang dimiliki kat sekalian adalah pada ayat 159 Surah An-Nisa bagi tuan-tuan yang memiliki tafsir munir boleh rujuk pada jilid yang ketiga, buku surat 345 eh. A'udzubillahi minash-shaytanir-rajim Wa in min ahli al-kitabi illa la yu'minana bihi qabla mawtih wa yawmal qiyamati yakunu alayhim shahida Ayat 109 surah An-Nisa Baik tidak ada seorang pun di antara ahli kitab yang tidak beriman kepada Nabi Isa menjelang kematiannya dan pada hari kiamat, Isa AS akan menjadi saksi kepada mereka. Uh, ini saya uh, merujuk kepada ayat 179 surah Nisa. Sebelum ni kita masih lagi berada pada permulaan surah Nisa. Pada ayat sekitar ayat ke-40 yang menceritakan tentang hubungan kekeluargaan. Dan perkara-perkara merupakan -perkara tuntutan Hablu Minallah dengan Hablu Minannas. Pagi ini saya sengaja mengajak tuan-tuan untuk meneroka satu ayat yang penting pada waktu subuh ini untuk menceritakan kepada kita tentang fenomena kiamat. Jadi antara tanda-tanda uh, kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala adalah uh, Allah Subhanahu Wa Taala akan mengembalikan Nabi Isa alaihi pada penghujung usia dunia nanti untuk membela dan memperbaharui agama Allah Subhanahu Wa Taala tajdid. Jadi hadis, hadis yang menceritakan perkara ini sungguh banyak antaranya mencapai darjat mutawatir iaitu hadis yang paling sahih yang menceritakan tentang turunnya Nabi Isa alaihi salam pada akhir zaman untuk membawa akidah mengembalikan uh, uh, kaum Kristian Nasara kepada Islam dan salah satu daripada hadis-hadis yang sahih itu tuan-tuan berasal daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda wallazi nasi bi yadi la yushikanna an yanzil fikum ibnu maryam hakaman adla fayaksiru salib wa yaqtulu khinzir wa yudaujizya wa yafidul mal hatta la yaqbalahu ahadun wa hatta takuna asjratul wahidatu khairan minad dunya wa ma fiha dan uh, jawapan uh, pemberitahuan daripada nabi kita sallallahu alaihi wasallam demi yang jiwaku berada dalam genggamannya sungguh telah hampir tiba masanya Isa putra Maryam diturunkan kepada kamu sebagai penguasa yang adil baginda akan mematahkan salib membunuh babi membatalkan jizyah mengagihkan harta sehingga tiada seorang pun yang akan menerimanya sehingga satu sujud pada waktu itu lebih baik pada dunia dan sisi kandungnya ini hadis merupakan hadis sahih penjelasan Nabi kita SAW lalu Abu Hurairah radhiyallahu anhu memberitahu inilah yang dimaksudkan oleh Allah dalam ayat 1 surah surah Nisa wa in min ahli kitab illa la yu'mina qabla mautih tidak ada seorang pun daripada ahli kitab kecuali akan beriman kepada Isa bin Maryam sebelum kematiannya jadi hadis ini tuan-tuan seperti yang telah saya jelaskan tadi merupakan hadis sahih riwayat Bukhari dan juga Muslim. Jadi apabila kita baca perkara perkara perkasnian muslim muslimat dimuliakan Allah sekalian mengetahui kewujudan hadis-hadis yang meriwayatkan tentang turunnya Nabi Isa pada akhir zaman sesetengah orang tanpa malu-malu menganggap dirinya lah yang merupakan Nabi Isa itu. Beberapa orang di kalangan yang sesat ini mengaku dia Nabi Isa, Nabi akhir zaman menggantikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuklah beberapa orang perempuan jadi kalau kita nak hitung perkara ini kata Abdul Hasan Ali An-Nadwi kita tak akan terhitung jumlah banyaknya puak yang sesat yang mengatakan semikian tuan-tuan ni -tuan Allah sekalian. Sedangkan seorang muslim yang selalu baca kitab-kitab hadis Nabi sallallahu tidak akan tertipu dengan dakwaan ini kerana mereka mengenali Nabi Isa alaihi dengan jelas seperti mana description yang dikemukakan Nabi mereka Muhammad sallallahu alaihi wasallam walaupun mereka tidak tidak pernah melihat Isa bin Maryam ini. Salah satu hadis yang menceritakan tentang kedatangan Nabi Isa bin Maryam alai alai alaihi wasallam iaitulah satu hadis yang sahih riwayat Bukhari dan juga Muslim iaitu lah wara'aitu Isa fa idahu rajulun ruba'atun ahmar ka'annama kharaja min limas aku berjumpa dengan Isa bin Maryam alaihi salam keadaannya sederhana tinggi tidak begitu tinggi dan tidak begitu rendah dalam keadaan kulitnya putih kemerahan Seolah-olah baginda baru keluar daripada bilik mandi wab. Baru keluar daripada bilik, apa dipanggil bilik? Hmm, spa. Bilik uh, untuk mandi wab. Jadi keadaan Nabi Salam itu muncul dalam keadaan yang segar. Maksud para, para ulama' sebagai contohnya Ibn Hajar, uh, ini dalam Fathul Bari, bahawa kulit baginda, kulit yang sangat bersih, bersinar, wajahnya sangat segar, dan uh, seolah-olah uh, baginda baru saja keluar daripada bilik wap dengan rambut yang menitiskan air. Ini hadis yang pertama tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Hadis yang berikutnya, wa arani laylata indal ka'bati fil manami fa idza rajulun adam ka ahasani ma yura min udmi rijal tadribu limatahu limatahu bainam an kibahi rajulu sha'ri yaqtulu ra'sihumaan. Wadhi an yadaihi alaman kibai rajulaini wa huwa yatufu bil bait fa qultu man hadha fa qalu maryam. Dalam hadis sahih yang lain menceritakan tentang Nabi Isa bin Maryam ni keadaannya seperti Nabi kita jelaskan. Malam tadi aku bermimpi berada di Kaabah. Tiba-tiba aku melihat seorang lelaki berkulit putih paling tampan yang pernah dilihat di kalangan lelaki berkulit putih. Hujung-hujung rambutnya menyentuh bahunya, rambutnya tersisir rapi dan menitiskan air. Baginda meletakkan tangannya di atas bahu dua orang lelaki sambil tawaf keliling Kaabah. Aku bertanya kepada Jibril, siapakah ke ini? Lalu Jibril menjawab, baginda adalah Isa bin Maryam alaihi masalatu wassalam. Jadi hadis ini juga merupakan hadis sahih riwayat Bukhari dan juga Muslim. Tuan Azalia Zainal, moga hujan pagi ini hujan penuh rahmat insyaAllah. Abu Umar Fayyad Haji Hamidah, Yang Mulia Raja Aini dan Muhammad Haidi uh, Azina Johari Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Rohani Karim Muhammad Nurdin Terima kasih kerana hadir pada kuliah yang mulia ni tuan-tuan Jadi kesimpulan daripada banyak riwayat Menunjukkan bahawa Kaum muslimin menjelang turunnya Nabi Isa AS Sangat terdesak kerana tentera dajjal yang disokong Di kalangan Yahudi Mereka merupakan sakibaki umat Islam Yang masih teguh berpegang kepada Islam Di tengah kepelbagaian ancaman datang Dari segenap penjuru dunia seperti yang kita lalui pada hari ini tuan-tuan, umat Islam ditekan, dianiaya, berbagai fitnah dilontarkan kepada umat Islam bahawa umat ini umat ketinggalan umat ini anti sosial dan berbagai-bagai dakwaan palsu terhadap Islam tuan-tuan tanpa diberi peluang kepada Islam untuk menjelaskan jadi tentera Islam begitu terdesak dan mereka telah terkepung dalam benteng terakhir mereka di negeri Syam iaitu Palestin, Jordan, Syria dan juga Lebanon Dajjal dan tenteranya telah siap sedia untuk memasuki negeri ini Daripada Muawiyah bin Abi Sufyan radhiyallahu anhu radhiyallahu anhu ma an, Nabi sallallahu alaihi sabda la yazalu min ummati ummatun qa'imatun bi amrillah ma yadhurruhum man kazabahum wa la man khalafahum hatta ya'ti amrullahi wa hum ala zalik akan ada satu golongan yang terus mempertahankan Islam dalam keadaan mereka tidak mengendahkan orang-orang yang menghina dan menyalahkan mereka sehingga datang ketentuan Allah dan mereka tetap atas sedemikian jadi tuan-tuan dimuliakan hadis ni memberi kepada kita gambaran teguhnya iman uh, kaum muslimin di akhir zaman yang mana mereka mempertahankan Islam walaupun mendapat tekanan yang sangat dahsyat daripada musuh-musuh Allah Swt. Gembiralah orang yang berpegang teguh kepada Islam walaupun orang lain melabelkan uh, orang tersebut golongan tersebut sebagai orang sesat, orang ketinggalan zaman, berbagai bagai dakwaan dikenakan kepada mereka semata-mata kerana mereka berpegang kepada Islam tuan-tuan dimuliakan Allah sekalian. Dalam riwayat Bukhari Muawiyah lalu berkata, Malik bin Yahamir memberitahu kepadaku bahawa dia mendengar Muaz bin Jabal berkata, mereka itu berada di negara Syam. Syam ni negara yang pernah dipimpin oleh Muawiyah bin Abi Sufyan. Jadi untuk tuan-tuan, Muawiyah bin Sufyan meriwayatkan hadis ini yang menceritakan tentang bumi Syam dengan penuh rasa bangga bahawa beliau berada di situ. Pada saat yang mencemaskan itulah Nabi Isa putra Maryam alaihissalam turun ke bumi atas perintah Allah SWT dengan diiringi para malaikat berkenaan dengan menara putih itu Al-Hafiz Ibn Qasir menceritakan bahawa menara itu baru saja dibina pada tahun 701 Hijrah setelah menara yang lama terbakar akibat buatan orang-orang Kristian menara putih ni ada di kota Damsyik tuan-tuan di Muli al sampai ke hari ini walaupun negara Syria dilanda perangan beberapa tahun tapi ternyata menara putih itu dipelihara oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai yang membuktikan kebenaran sabda Nabi akhir zaman nanti bahawasanya Nabi Isa bin Maryam akan diturunkan oleh Allah berdekatan dengan menara putih itu sehingga ke hari ini menara itu masih lagi berdiri yang tegaknya dan kalau tuan-tuan pergi ke Damsyik insyaAllah mudah-mudahan satu masa nanti selesai covid dan uh, keadaan di Syria pun tenang, aman, damai. Mudah-mudahan saya boleh bawa tuan-tuan untuk pergi ziarah menara putih ini tuan-tuan yang mulia sekalian. Jadi pada masa Nabi Isa turun, kaum muslimin telah pun berdiri untuk melaksanakan salat subuh berjemaah. Imam mereka seorang lelaki yang saleh telah pun maju ke hadapan untuk bertakbir. Beliau lalu berundur untuk mempersilakan Nabi Isa AS untuk menjadi imam. Nabi Isa menolak dengan penuh tawaduk sambil menepuk bahu orang itu baginda bersabda salat ini dikamatkan untukmu Baginda lalu salat bersama mereka sebagai makmum Dikatakan menjadi imam pada masa itu adalah Imamul Mahdi Tuan-tuan mulia Allah sekalian Lelaki yang salih dimaksudkan adalah Imamul Mahdi Muhammad bin Abdullah daripada keturunan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini yang memimpin umat untuk menyerahkannya kepada Nabi Isa alaihi salam. Berkenaan dengan hal itu Nabi telah pun membuat membuat satu penjelasan bagaimanakah kamu pada waktu turunnya putra Maryam kepadamu sedangkan imam imam kamu berasal daripada keturunan kamu sendiri ini satu kemuliaan untuk umat Islam bila seorang nabi muncul seorang nabi itu menjadi makmum kepadanya sedangkan dia merupakan manusia biasa Allahu akbar masya-Allah tabaraka wa taala seterusnya nabi Isa pun memimpin tentera muslim berjihad memerangi dajal dan tenteranya yang telah pun memenuhi bumi dengan kezaliman dan kemaksiatan baginda akan membunuh dajal di gerbang pintu lut dengan tangan baginda sendiri Lut ini terletak di setempat dalam negara haram Israel pada hari ini bagi tuan-tuan yang pernah pergi ke Baitul Maqdis bersama kami saya akan tunjuk saya telah tunjukkan kepada mereka pintu babu Lut ini tuan-tuan yang dibangga-banggakan oleh orang Yahudi walaupun orang Yahudi tidak beriman kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tetapi mereka beriman dengan hadis-hadis yang dinyatakan oleh Rasulullah SAW dan dikaji oleh mereka sebagai contohnya kalau tuan-tuan lihat Nabi bersabda akhir zaman nanti tidak akan berlaku kiamat sehinggalah umat Islam bunuh kaum Yahudi beramai-ramai lalu Yahudi akan bersembunyi di belakang batu dan juga pokok sehingga uh, hatta al-Yahudi warai syajar wal-hajar fayaqul al-hajar wal ta'ali ya Abdullah ya Muslim haza wa Yahudiun warai ta'al faktulhu akhir zaman nanti akan menyaksikan batu-batu dan pokok-pokok pun akan berkata memberitahu kepada umat Islam wahai umat Islam, di sini belakang aku ada Yahudi sedang bersembunyi, maka mari sini bunuhlah dia Ila الْغَرْقَةِ فَإِنَّهُ مِنْ شَجَرِ الْيَهُودِ Kecuali pokok gharqat Kerana pokok gharqat merupakan pokok Yahudi Kaum Yahudi membaca hadis Nabi Yang sahih ini tuan-tuan Maka mereka telah mengarahkan Supaya semua pokok-pokok yang terdapat di Negara haram Israel itu ditebang Terutamanya pokok Zaitun Mereka Menggalakkan, menyuruh, mewajibkan Para kontraktor perumahan landscape Untuk menanam pokok gharqat tuan-tuan Bukan babu lut Dia lam Baik. Uh, dal ejaan dia L U D. L U D D. Lud. Lud. Bukan Lut. Itu Nabi Lut eh. Jadi tuan-tuan ni -tuan, mulia kalau sekian. Jadi Nabi Isa akan pimpin tentera untuk membunuh Dajjal dan juga tenteranya di pintu kota Lut. Kalau kita pergi ke negara haram Israel, kita akan dapat lihat pintu ini tersergam ditulis. Satu kawasan yang dipanggil, bukan pintu, dia satu kawasan dipanggil Babu Lut. Jadi tentera Dajjal berjaya ditewaskan hingga mereka berlari untuk menyelamatkan diri. Setiap kali tentera Yahudi ini bersembunyi di belakang pokok, pokok itu akan manggil seorang Muslim untuk membunuhnya. Setelah Dajjal terbunuh dan tenteranya dikalahkan, Nabi Isa AS jadi pemerintah dunia yang akan memenuhi setiap penjurunya dengan keadilan. Kaum Yahudi ini tuan-tuan, mereka akan bersama dengan Dajjal. Dan Dajjal ini ketika ketakutan melihat datangnya Nabi Isa, berpura-pura dengan orang kelilingnya untuk sembahyang disuruhnya seorang daripada pengikutnya untuk kamat padahal waktu itu dah dekat maghrib sebayang apa waktu lepas waktu yang diharamkan itu tuan-tuan uh, jadi selama tujuh tahun lamanya baginda akan melintah dunia dengan syariat Nabi Muhammad SAW baginda memimpin salat berjemaah melakukan ibadah haji malah pergi ke Tanah Suci Mekah untuk melakukan ibadah haji dan juga umrah baginda juga akan berkahwin dan berkeluarga cuba kita bayangkan betapa beruntungnya wanita yang menjadi pilihan baginda untuk diperisterikan. wanita yang dipilih untuk menjadi mertua kepada Nabi Allah yang muncul di akhir zaman ini tuan-tuan dimuliakan Allah sekalian mana-mana pihak yang akan bertuah beruntung untuk menjadi biras kepada Nabi yang sangat mulia ini tuan-tuan dimuliakan Allah sekalian jadi seperti mana yang orang-orang Kristian percaya pada hari ini bahawa Nabi Allah ini tidak berkahwin Allah SWT akan memutuskan Nabi Isa di akhir zaman untuk berkahwin bagi menunjukkan kesempurnaan Islam yang dibawa oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Setelah membunuh Dajjal, misi Nabi Isa AS adalah untuk bersihkan agama Masih daripada berbagai penyimpangan yang menodainya. Agama ini berasal daripada Allah SWT dan baginda yang telah membawanya. Maka ajaran itu tidak mungkin bertentangan dengan ajaran Nabi-Nabi yang lain. Mereka semua mengajar untuk menyembah Allah Tuhan yang satu. Penyebangan terbesar yang akan dibatalkan ialah keyakinan Nabi Isa bahawa Nabi Isa ini keyakinan mereka bahawa bahawa Nabi Isa AS yang merupakan anak Allah ini kepercayaan orang Nasara bahawa beliau mati di atas tali di atas tiang salib jadi baginda akan membatalkan akidah palsu ini dan merintahkan mereka untuk mematahkan semua tiang salib yang ada di atas muka bumi baginda juga akan merintahkan untuk menteras khinzir sebagai penegasan pengharaman memakan makanan yang diharamkan ini sebagaimana syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Hajar berkata, sikap ini adalah celaan besar kepada kaum Nasara kerana mereka cinta, mereka mendakwa mereka cinta kepada Nabi Isa alaihi salam tapi mereka sangat mencintai makan daging khinzir. Jadi kedatangan Nabi Isa alaihi salam kalau orang baca hadis ini mereka tidak faham mereka akan mengatakan tak ada kerja lain ke nak nak patahkan salim nak bunuh babi apakah pasal kerja macam ni yang kena buat sebenarnya jawapan kepada perkara itu bila kita meneliti kerana orang-orang Nasara mengatakan Nasrani Kristian mengatakan bahawa Nabi Isa mati di atas salib dan mereka mempercayai salib itu memiliki nilai tertentu mereka mengatakan mereka ikut syariat Nabi Isa tapi mereka makan babi padahal Nabi Isa AS dan Nabi-Nabi yang lain mereka memiliki syariat yang sama yang kebanyakannya sama akidahnya adalah teras kepada Allah Subhanahu dan keimanan dan pelaksanaan kehidupan ibadah itu dalam konteks yang sama maka datangnya Nabi Isa untuk membatalkan kepercayaan palsu golongan Nasara Kristian tuan-tuan di mulik Allah sekalian setelah jelas kebenaran agama Allah SWT Nabi Isa tidak lagi menerima selain daripada Islam maka tidak ada lagi konsep ahli kitab yang dibenarkan duduk bersama kaum muslimin dengan hanya membayar jizyah seringkasnya semasa pemerintahan Nabi Isa AS telah berjaya mewujudkan keadilan dan ketenteraman di atas muka bumi hingga tiada lagi yang hingga tiada lagi golongan layak untuk menerima zakat kerana keberkatan keadilan yang dilaksanakan menyebabkan kekayaan melimpah ruah tuan-tuan mulia ke Allah sekalian di mana-mana mereka duduk mereka menggali mereka akan jumpa emas sehingga tiada lagi orang nak terima zakat pada masa itu tuan-tuan ni -tuan mulia ke Allah sekalian ini keberkatan yang datang bila adanya keadilan dalam pemerintahan berkata Syekhul Islam Bila sesuatu tempat itu ditadbir dengan keadilan keberkatan akan melimpah ruah sebaliknya bila satu tempat itu ditadbir dengan korupsi penipuan, penganiayaan kezaliman, penindasan hak maka kekurangan kesempitan akan menimpa umat walaupun satu tempat yang mengamalkan keadilan itu dipimpin oleh orang bukan Islam maka pasti kamu akan lihat Uh, keberkatan kecukupan rezeki itu berlaku kepada rakyat sebaliknya, setempat yang, yang ditadbir dengan kepentingan puak tertentu sahaja, penganiayaan, kezaliman, walaupun ditadbir oleh golongan Islam tetapi keberkatan akan dihilangkan oleh Allah SWT itu sebab kita dapat lihat di negara-negara kafir, negara-negara barat yang mana mimpi-mimpinya bukan orang Islam, tapi mereka mentadbir dengan keadilan Allah beri kepada mereka keberkatan kecukupan rezeki, kehidupan yang serba cukup tapi di negara umat Islam rata-rata walaupun negara pemimpinnya Islam semayang, puasa, zakat, haji tapi oleh kerana korupsi oleh kerana pentingkan penasih sendiri oleh kerana pentingkan tembolok sendiri kasar bahasa ni tuan-tuan ya anak beranak kroni dan sebagainya maka umat, umat Islam manusia sejagat hidup dalam kesempitan kita dapat lihat di kebanyakan negara umat Islam itulah yang berlaku umatnya hidup dalam kesempitan kesusahan kerana tiada keadilan yang pemimpin itu nak penuhkan kocik sendiri nak penuhkan poket sendiri nak penuhkan tembolok sendiri maka orang ramai hidup dalam kesempitan orang ramai hidup dalam kesusahan kemelaratan kerana pemimpin-pemimpinnya pentingkan diri sendiri tiada keadilan maka ringkasnya masa pemerintahan Nabi Isa AS baginda berjaya mewujudkan keadilan ketenteraman di dunia baginda mengagihkan harta kepada siapa yang menginginkannya sehingga tiada lagi yang mahu menerima harta pemusuhan hilang sama sekali daripada hubungan sama manusia malah haiwan buas pun dapat hidup berdampingan dengan haiwan lain dengan aman la ilaha illallah muhammad rasulullah masyaallah tabaraka taala kadang-kadang kita melihat dalam video yang dihantar anjing boleh hidup dengan kucing anjing boleh hidup dengan itik anjing boleh hidup dengan haiwan musang boleh dibela ini adalah perkara yang kita lihat dan kita sekagum tapi pada zaman Nabi Isa AS pemerintahan bagi nanti oleh kerana keadilan dan kebaikan yang telah pun dinikmati oleh semua pihak maka binatang-binatang buas ini tidak makan binatang-binatang yang biasanya dimakan oleh mereka kerana keadilan telah beri kepada mereka kecukupan seperti yang telah dijelaskan tadi semua mendapat rezekinya tanpa perlu menganiaya golongan yang lain yang lebih lemah daripadanya Perhatian semua manusia pada masa itu hanyalah kepada akhirat. Mereka yakin bahawa kiamat sudah dekat. Jadi mereka berusaha untuk membawa bekalan ibadah sebanyak-banyaknya. Harta benda dunia sudah tidak mendapat tempat di hati mereka. Berkenaan dengan hadis ini, peristiwa ini Nabi kita sallallahu alaihi wasallam telah pun menyatakan pada waktu itu satu sujud lebih berharga daripada dunia sisi kandungnya. Semua orang berebut untuk salat berjemaah. Semua orang berebut untuk bangun tahajud. Semua orang berebut untuk sembahyang pada awal waktu. Semua orang berebut untuk melakukan kebaikan. Semua orang berebut untuk baca Al-Quran. Tuan-tuan dimuliakan Allah sekalian. Setelah sempurna semua tugas ini, maka Allah SWT pun berkenan untuk mencabut nyawa nabinya itu. Diikuti dengan nyawa orang beriman yang berada bersama-sama dengannya. Nabi SAW telah bersabda, "Tsumma yursilullahu rihan baridatan min qibali Syam." fala yabqa ala wajhil ardhi ahadun fi qalbihi mithqalu dharratin min khairin aw iman illa kabadathu hatta law anna ahadakum dakhala fi kabadi jabalin la dakhalatu alayha taqbidahu lalu Allah pun menghimbuskan angin sejuk daripada arah negara Syam lagi sekali negara Syam tuan-tuan ya negara yang penuh keberkatan ini yang bila Allah nyatakan tentangnya Allah dia sebut keberkatan seperti yang pernah kita belajar dalam surah al-Isra' yang lalu Subhanalladzi asra bi 'abdi laila minal masjidil haram ila masjid al masjidil aqsa alladzi barakna haulahu. Sentiasa bila sebut negara Syam Allah menceritakan keberkatan keberkatan padanya. Jadi datangnya angin sejuk yang bertiup dari arah negara Syam untuk melalui ataupun menimpa orang-orang beriman angin itu maka angin itu akan mencabut ruh orang yang beriman seandainya seseorang daripada mereka itu berada dalam perut gunung sekalipun gunung angin itu akan mengikutinya dan angin itu pasti mencabut ruhnya kata Al Imam Al-Qurtubi Imam yang mulia ni tuan-tuan seorang ulama usaha daripada keturunan para sahabat di Ansar yang mana keturunan ini telah berhijrah ke Cordoba Al Imam Al-Qurtubi menulis banyak karya antara karyanya yang terkemuka iaitu kitab namanya Tazkira kata beliau Nabi Isa AS akan dikebunikan di Madinah bersama dengan saudara-saudaranya yang sangat dicintai iaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar dan juga Umar. Berkenaan dengan perkara ini terdapat riwayat daripada Abdullah bin Salam dalam kitab Tirmizi dan juga Tabarani. Kerana ketika Aisyah radhiyallahu anha ummi mukminin mencadangkan menawarkan kepada Abdul Rahman Auf yang banyak jasanya kepada Islam untuk dikebumikan dalam rumahnya itu bersama dengan Rasulullah, bersama dengan Abu Bakar, bersama dengan Umar. Ada satu lagi kosong dalam bilik Aisyah radhiyallahu anha yang kecil itu rumah Aisyah ni kecil je tuan-tuan kalau kita baca dalam hadis mengatakan bahawa Nabi SAW ketika salat pada waktu malam kadang-kadang Aisyah tidur di hadapan baginda maka Nabi menguis kuis tolak ke tepi sedikit kerana Nabi SAW nak sujud Aisyah RA anha tidur di situ bangkali Aisyah uzur Aisyah mengantuk sangat maka Nabi SAW nak sujud Nabi mengelakkan ter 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 terhalang oleh sebab anggota badan Aisyah radhiyallahu anha kecil rumahnya dipanggil hujrah kalau kita belajar bahasa Arab hujrah ni merujuk kepada gurfa satu bilik kecil inilah rumah uh, Nabi kita dan juga para isteri baginda radhiyallahu alaihim ajma'in ketika datang perintah untuk peluasan Masjid Nabawi itu maka rumah-rumah rumah-rumah beka, bekas isteri-isteri uh, um, uh, si Nabi itu ummatul hatun ini itu isteri-isteri si Nabi yang yang Nabi wafat meninggalkan mereka maka rumah-rumah tersebut nak dirobohkan menangislah antaranya Sa'id bin Musayyab. Beliau mengatakan bahawa bila rumah-rumah ini robohkan, maka umat Islam datang kemudian tidak akan dapat memahami kesederhanaan kehidupan Nabi mereka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan dimuliakan -tuan, -tuan mula Allah sekalian. Jangan lupa tuan-tuan ya. Ha, saya ambil pesan penaja kalau tuan-tuan ada peluang, marilah makan habatus saudak. Ini ha, habatus saudak satu makanan terbaik insya-Allah yang digalakkan Nabi yang salam yang disebut oleh baginda merupakan kesembuhan dan juga keselamatan daripada semua penyakit melainkan kematian. Ni habat sauda Eh? Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan ada peluang makan habat sauda ni. Dua biji pagi seperti ini tengok saya keluarkan betul tuan-tuan ni. Eh? Ha, nampak ni. Dua biji seperti ini. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi kita minum air dengan cara sipping menghirup ya Bismillahirrahmanirrahim tuan-tuan dapatkan habat saudara seperti ini tuan-tuan dapatkan tiga kami bagi hadiah satu beli tiga dapat satu hadiah dan di samping itu tuan-tuan juga dapat mengenali Nabi SAW dengan hadiah buku yang kami berikan satu-satu nama Nabi Muhammad SAW ditulis oleh penulis kitab bestseller Ustaz Ahmad Al-Fadil yang menulis kitab kenali Rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marilah mengenali Nabi lebih lanjut dalam bulan Maulid ini. Ha, uh, ya, eh, tuan-tuan beli order daripada Telaga Biru. Tuan-tuan boleh lihat di Facebook saya. Ha, uh, Habat saudara seperti ini. Tuan-tuan beli tiga dapat hadiah satu dan kami bagi lagi hadiah sebuah buku bertajuk Nama-nama Nabi, 101 nama-nama Nabi. Buku ni berharga RM35. Marilah kita mengenali Nabi kita. Salam dalam bulan Maulid terutamanya sekarang eh. Baik. Jadi kata Imam Qurtubi dan kita tersekira bahawa Nabi Isa AS akan dikumikan di Madinah di tempat yang telah diperuntukkan itu ketika Aisyah radhiyallahu anha menawarkan kepada Abdul Rahman Auf untuk dikumikan bersama dengan Rasulullah bersama Abu Bakar, Omar ada satu lagi kosong kata Aisyah radhiyallahu anha di situ maka jawapan Abdul Rahman Auf wahai umul minin bukan saya tidak sudi besar hati saya nak dikumikan di sini tetapi saya pernah dengar Rasulullah SAW sabda bahawasanya tempat ini diperuntukkan untuk Isa bin Maryam Nabi Isa bin Maryam yang akan dikuburkan di sini tuan-tuan dimulai kat al -Siyah. jadi tempat itu masih lagi kosong mengimani perkara ini ia akan menjadi tempat dikuburkan Nabi Isa bin Maryam AS yang mana baginda akan dimatikan oleh Allah sebagaimana kematian manusia biasa disebut Imam uh, Ibn Hajar dalam Fatul Bari apakah Nabi Isa ni seorang Nabi ataupun seorang sahabi sahabi. Kenapa pula sahabi eh? Kerana Nabi kita Muhammad SAW bertemu dengan mana-mana manusia yang beriman dengannya semasa hidupnya, maka orang itu dipanggil sahabi. Nabi bertemu dengan Nabi Isa alaihissalam dalam satu pertemuan yang kita pun tidak memahami lebih lanjut berlaku ketika peristiwa Mi'raj di langit. Jadi Nabi Isa pernah bertemu dengan Nabi Muhammad SAW dalam keadaan baginda hidup, baginda belum dimatikan oleh Allah SWT. Jadi pertemuan itu menyebabkan sebahagian daripada para ulama menjelaskan bahawa Nabi Isa merupakan seorang Nabi dan juga seorang sahabi kerana baginda pernah bertemu dengan Nabi kita Muhammad SAW dalam keadaan hayat hayatnya walaupun pertemuan tersebut di langit ya. Yeah. jadi sampaikan salam demikianlah keyakinan tentang turunnya Nabi Isa AS pada akhir zaman selain mengandungi peristiwa kaib yang pasti terjadi pada masa hadapan keyakinan ini juga mengajar kita banyak pengajaran berharga salah satu daripadanya keyakinan ini mengajar kita untuk pegang teguh kepada kebenaran walaupun dalam situasi sempit mana sekalipun biarpun seluruh dunia telah dikuasai oleh Dajjal kita tidak boleh berputus asa kita mesti yakin bahawa ketentuan Allah pasti datang Nabi Isa bin Maryam pasti akan turun oleh sebab itulah para sahabat Nabi Ridwanullahi Alayhim Ajma'in terus mengajar akidah ini kepada generasi muda-mudi Islam malah mereka menitipkan salam mereka kepada baginda sebagaimana dilakukan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu jadi Abu Hurairah yang uh, kita ceritakan tentang hadis yang pertama tadi beliau juga berpesan dengan berkata daripada Umarah bin Mughira Abu Hurairah radhiyallahu anhu pernah berkata sungguhnya masjid-masjid akan diperbaharui untuk tribunya Al-Masih masjid semua akan dicantikkan diperindahkan ini adalah perkara-perkara yang Allah ilhamkan kepada sahabat Nabi macam Abu Hurairah untuk berkata tuan-tuan ni -tuan, boleh kalau kita pada hari ini masih dicantikkan ketika datangnya pemimpin-pemimpin terpenting tapi di akhir zaman nanti semua masjid akan dihidupkan tuan-tuan semua masjid akan dihidupkan dicantikkan, diperindahkan untuk persediaan seandainya pemimpin terunggul pada waktu itu iaitu Nabi Isa AS muncul di situ tuan-tuan dimulik -tuan, -tuan ini dan di sini adalah kehebatan Islam. Andainya Nabi Muhammad SAW dibangkitkan, andainya Nabi Isa dibangkitkan, kita semua tak perlu gusar, tuan-tuan. Tidak ada perbezaan pun di antara kita dengan umat Islam di Afrika semayang. Tak ada perbezaan pun di antara kita dengan umat Islam di Saudi semayang. Tak ada perbezaan pun di antara kita dengan umat Islam di Turki untuk semayang. Tak ada beza pun di antara kita dengan umat Islam yang ada di Korea, yang belajar semayang-semayang dengan kita, tuan-tuan. Tak ada beza sedikit pun. Tapi kalau Nabi Isa AS pergi ke church tentulah Nabi Isa akan pening bila mendengar di sini orang bahasa lain di sana bahasa lain di situ bahasa lain lagunya pula lain suasananya pula lain lambangnya lain tapi umat Islam Masya Allah dipelihara oleh Allah bukan saja pada Al-Quran mereka tapi pada ibadah mereka kecuali lah puak-puak yang sesat seperti syiah yang tidak dipandang langsung bahaya ke kadiani ke mereka bukan daripada Islam mereka tidak layak disamakan dengan Islam tuan-tuan dimulik Allah sekalian jadi Baginda pasti keluar untuk bersembahyang dengan umat Islam maka kata Abu Hurairah semua masjid ejk ejk masjid masuknya ke sini memperbaharui memperbaiki bukan kata merobohkan masjid bukan mereka mencantikkan masjid mewangikan masjid kerana mereka hendak Nabi Isa alaihi datang salat bersama dengan mereka Allahu akbar masya-Allah tabarak wa ta'ala Siapa saja yang bertemu dengan Nabi Isa pasti akan beriman dengannya siapa yang berjumpa dengan baginda daripada kamu sekalian maka sampaikan salamku kepadanya kata Abu Hurairah radhiyallahu anhu Allahu akbar masyaallah tabaraka wa taala Umar lalu berkata Abu Hurairah menoleh kepadaku dan berkata kepadaku wahai anak saudaraku aku melihat engkau lah orang yang paling muda dalam majlis ilmu pada kali ini kata Abu Hurairah kepada Umarah tuan-tuan jika engkau bertemu dengan Nabi Isa salam maka sampaikanlah salamku kepadanya hadis ini riwayat Ibn Abi Shaybah dalam dalam musanafnya maka tuan-tuan dan -tuan hadirin yang dikasihi sekalian demikian juga saya baca hadis ini kepada tuan-tuan dan saya pesan kepada tuan-tuan jika ada di antara tuan-tuan yang -tuan, dipanjangkan umur di Allah Subhanahu Taala untuk melalui detik yang sangat gemilang itu dan tuan-tuan masih hidup Anak tuan-tuan masih hidup maka sampaikanlah salam saya kepada Nabi Isa bin Maryam salam Jadi dalam hadis ini tuan-tuan menceritakan kepada kita bahawa Nabi Isa salam akan turun ketika umat Islam berada dalam himpitan, kezaliman, Muhammad pada hari ini bibit-bibit kebencian telah pun berlaku, ditekan oleh musuh-musuh Allah SWT kepada umat Islam di Perancis di mana saja tempat umat Islam ditindas umat Islam ditekan di setengah-setengah negeri dalam Malaysia ini azan pun tak boleh kuat lagi tuan-tuan ni -tuan, boleh kalau sekalian mana pergi pimpin-pimpin umat Islam yang ada bersama-sama tak boleh ke nak tegur biadab sangat ke umat Islam ini kepada mereka apalah salah umat Islam kepada mereka tuan-tuan ni -tuan, boleh kalau sekalian sedangkan mereka duduk dalam negara ini beratus satu tahun mungkin lebih daripada itu orang Islam buat baik kepada mereka tak pernah menganiaya mereka tuan-tuan mereka boleh bersekolah mereka boleh berjaya kalau mereka berniaga pun umat Islam dan menyokong mereka mereka terima atau tidak hakikat ini tapi inilah dia yang dibalas diberi kepadanya bunga dibalas kepadanya batu tuan-tuan yang -tuan ini jadi inilah dia rahmat yang Allah beri kepada orang Islam walaupun orang Islam tidak melaksanakan Islam sepenuhnya tetapi saki baki sisa kebaikan yang ajar oleh kalimah tauhid itu ada dalam dirinya dia tidak akan zahirin pada orang tak akan rampas hak orang dia tidak akan menyanyi orang orang bukan Islam boleh hidup di negara ini dengan aman sejahtera tapi mereka tidak menghargai nikmat ini tuan-tuan Allah sekalian apa nak buat inilah orang yang dalam hatinya syaitan dalam hatinya kekafiran kekufuran menolak perkara yang kebenaran inilah sifat orang-orang yang telah pun kita lihat sepanjang sejarah Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tidak menghargai budi baik orang apa nak buat tuan-tuan dan dikasih sekalian ketika umat Islam memimpin Spain Andalus maka orang Kristian orang Yahudi boleh hidup dengan aman damai bahkan untuk pengetahuan tuan-tuan ketika Andalus Spain itu jatuh ke tangan Kristian Isabel Ferdinand Maka umat Yahudi lari beramai-ramai dijemput oleh kerajaan Islam Turki mai datang ke negara kami, kami terbuka beri pada kamu peluang dan untuk pengetahuan tuan-tuan Kamal Atatürk itu keturunan seorang Yahudi datang dari Spain yang tak diketahui sebab bapaknya. Anak zina ini datang ke Turki, Datuk Moyang ini Moyangnya tuan-tuan datang ke Turki untuk mendapat perlindungan suaka politik kerana orang Kristian yang terdapat di di negara Spain dan lalu telah membunuh, menyembeli bukan saja orang Islam, malahan orang Kristian malahan orang Kristian yang tidak bersama mereka, malahan orang Yahudi dibunuh bunuh ramai, ramai maka umat Islam yang ada di Turki di Istanbul menjemput datang, mari datang ke negara kami tengok betapa baiknya Islam tuan-tuan di mulia kawasan tapi inilah sejarah yang tidak dapat dipalsukan hati yang keras jiwa yang telah tutup dengan kebenaran Tetap memandang Islam ni sebagai satu musuh ketat mereka Padahal umat Islam tidak melakukan apa-apa kejahatan kepada mereka Mereka boleh hidup dengan aman damai Dengan penuh kebaikan Tapi inilah dia yang disebut Nabi Islam Final kepada peristiwa ini Adalah Nanti akan datang Nabi Isa yang kamu klaim Kamu beriman dengannya untuk Memastikan kamu kembali kepada Islam Kamu mendakwa kamu ikut dia Ni aku Isa Kamu kata aku Isa ni mati di salim sekarang aku patahkan semua salib Kau tak beriman dengan aku, aku bunuh kau Kata Nabi Isa AS Dan kamu kata, kamu ikut agama aku Kamu makan babi, siapa suruh kamu makan babi Aku akan bunuh semua babi Maka tuan-tuan, ini adalah rasional Di sebalik ketapan Allah Ketangan Nabi Isa AS untuk misi itu Kerana mana-mana perbalahan -mana yang berlaku Dalam Islam pada hari ini, tuan-tuan Dalam kehidupan pada hari ini, kalau kita lihat adalah Kejahatan-kejahatan yang puja daripada Nasarah Daripada Yahudi Tengok Mak Islam di Iraq yang dibunuh Tuan-tuan ni boleh kata Lihat bumi Afghanistan yang hancur Lihat di mana-mana tempat yang ada di dunia Yang berlaku peranayaan Siapa yang aniaya siapa tuan-tuan La -tuan? ilaha illallah Muhammad Rasulullah Masya Allah wa ta'ala Cukuplah perkara ini untuk menjadi bukti Yang konkret, solid kerana Ia berlaku di depan mata kita Peranayaan tersebut berlaku Bahkan kalau tuan-tuan baca Dalam tulisan Farid Zakaria Majalah Newsweek Satu masa dahulu Menceritakan bahawa Pembunuhan Umar Isa di Iraq adalah usaha untuk untuk memastikan keberkesanan senjata yang direka oleh Amerika. Medan untuk menunjukkan keangkuhan itu dan juga kehebatan senjata untuk praktikal kepada senjata itu maka Umar Isa menjadi mangsa. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Akhirnya bila dah dibunuh Saddam Hussein itu barulah mereka mengetahui tiada orang yang layak untuk mentadbir negara yang banyak munafiqun iaitu golongan syiah, melainkan orang seperti Saddam Hussein. Mereka berkata, perkara lawak tuan-tuan, bahawa Iraq ni tak boleh ditakbir, melainkan oleh orang yang kuku besi. Satu masa lalu kuku besi yang pertama, namanya Hajar bin Yusuf as saghafi Yang kedua, Saddam Hussein. Jadi tuan-tuan ni boleh rasa kan, Allah Allah mengampunkan dosa semua, barulah mereka tahu, mereka dengan kecanggihan sistem, pem, uh, ketenteraan pun tidak mampu untuk mentakbir negara yang penuh dengan munafiqun itu. Baik tuan yang hati ini dikasihaskan setakat ini saja dulu itu sebab dalam doa kita sebelum beri salam Nabi menganjurkan kepada kita dalam hadis yang sahih supaya berdoa kepada Allah mohon perlindungan daripada perkara-perkara namanya Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri masiihid dajjal empat perkara Allahumma inni a'udzubika min min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syari masih dajjal wa min syari al masih dajjal ya Allah ya Tuhan aku mohon perlindungan kepadamu daripada dahsyatnya azab api neraka jahanam wa min azabil qabri daripada azab kubur wa min fitnatil mahya wal mamat daripada fitnah kehidupan dan kematian wa min syari al masih dajjal dan daripada kejahatan masih dajjal yang akan muncul di akhir zaman jadi Nabi yang salah menganjur kepada kita untuk mengamalkan doa ini setiap kali kita membuat tasyahud akhir sebelum bagi salam. Cukuplah setakat ini saja dulu tuan-tuan untuk renungan kita pada pagi yang mulia ini Iaitu kedatangan Nabi Isa yang merupakan satu hiburan dan janji motivasi Allah kepada orang beriman Walaupun umat Isa ditekan tetapi mereka pasti mendapat bantuan daripada Allah SWT Cukuplah setakat ini untuk mengatakan tuan-tuan Sekali lagi saya menyuruh tuan-tuan marilah pada waktu wabak Covid ini berlaku Mudah-mudahan kita mengambil sunnah Nabi Makanlah batu saudak Telaga biru kami hasilkan bahan ini Ini makan dua biji pagi, dua biji petang Tuan-tuan beli tiga kami bagi hadiah satu botol ha, Nak menggalakkan tuan-tuan mengamalkan sunnah Nabi Tiga botol ni boleh habis masa tiga bulan insyaAllah Dan satu kita boleh hadiahkan kepada orang dekat dengan kita Ayah kita yang mungkin sakit kaki, ibu kita Mereka yang sakit apa saja Janji Nabi SAW merupakan habatul baraka Bijirin kebaikan Dan juga penawar kepada semua penyakit Melainkan kematian dan dengan membeli tiga botol ini tuan-tuan kami hadiahkan uh, satu botol di samping itu kami hadiahkan buku bertajuk kenali nama-nama nabi kita satu-satu nama Nabi Muhammad SAW dalam buku yang uh, berjumlah lebih daripada 300 muka surat ni tuan-tuan pada harga RM35 karangan seorang tokoh penulis buku bestseller namanya kenali rasul kita Muhammad SAW. Uh, ini buku beliau untuk tonton baca sepanjang musim maulid ini kenali Nabi kita yang punya banyak nama rupa-rupanya jadi setakat ini saja dulu tuan-tuan cukuplah setakat ini sampaikanlah video ini kepada umat Islam sebagai satu berita gembira untuk mereka hari-hari fitnah yang menimpa mereka akan berakhir dengan janji Nabi kita Muhammad SAW dan janji daripada Allah Taala. setakat ini saja dulu Alhamdulillah Rabbil Alamin wa salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم آتي نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها وملها برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا الذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. Rabbana amalana min azwajina wa dhuryatina qurata ayunu ja'alna lin muttaqina imama Rabbana atina min adunko rahmatahu hayirana min amrina roshada Rabbana atina fid dunia hasana fil akhirati hasana wa kina azaban nar wa sallallahu ala sayyidina muhammadi wa ala li wa sahbihi wa rahmatullahi wa barakatuh wa salamualaikum warahmatullahi Kepada yang bertanya, Tuan-tuan boleh dalam Facebook saya tentang promosi yang sedang kami lakukan sekarang iaitu Habatul Saudak, Habatul Barakah black seed oil ni boleh kita konsum 2 biji satu pagi, 2 biji lepas asar setiap hari. Mudah-mudahan kita dapat amalkan sunnah Nabi dan menangani penyakit pada hari ini. Kita mengimani janji Nabi kita Muhammad SAW sebagai satu kebenaran. Jadi bagi mereka yang minat, boleh uh, PM di bawah insyaAllah. Uh, uh, sahabat saya, Ustaz Muhammad Bashir akan bantu untuk memberitahu tuan-tuan lebih lanjut tentang bahan ini. Sekian terima kasih tuan-tuan. Marilah sebelum kita berida, jangan lupa pagi ni mulakan pagi kita dengan semayang sunat syuruk. Semayang sunat isyrak. Iaitu saja ke semayang sunat syuruk dua rakaat. Rakaat pertama kita baca Al-Fatihah diikuti dengan Qul ya ayyuhal kafirun, rakaat kedua kita baca Al-Fatihah diikuti dengan Qul huwallahu ahad. Barang siapa yang semayang sunat syuruk ataupun isyrak ini uh, selepas semayang subuh duduk mendengar kuliah seperti ini baginya pahala seperti menunaikan ibadah, ibadah, haji lengkap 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 kata Nabi SAW Dan dalam hadis yang lain ibadah umrah lengkap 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 pada musim kita tak dapat nak menunaikan ibadah ini mudah-mudahan dengan melakukan sebanyak sunat syuruk seseorang kita dapat ganjaran seperti yang disebutkan tadi jadi marilah sama kita mulakan hari kita dengan sebanyak sunat syuruk iaitu permulaan salat sunat duha sekian Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Rozia Zainal insyaAllah Allah eh, nanti kami PM cikgu cikgi uh, Puan Yad Abdullah insyaAllah nanti akan dimaklumkan uh, bagaimana nak mendapatkan habat saudak ni uh, Ruhana Ma'ilah saya dari Singapura insyaAllah Allah eh, kita boleh hantarkan uh, Ratna Rawi Gaseh Jeffrey Pengalila Nurzia Umar Sauda Sauda Supuria Aki Sakurasha Noliana Ismail uh, Nisanul Hasanah Lazmun Syahra uh, Firdaus Mendos uh, Amani Raza Muhammad Asfani uh, Sila rujuk pin message di bawah itu eh. Ada nombor telefon untuk WhatsApp uh, uh, Di bawah ni ada Muhammad eh. Izzuddin, terima kasih Lisa, Haji Abdul Hakim Abdul Hakim uh, Yuana Mukhtar uh, Abah Zahra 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 Zahari Zahran Masya Allah Hebatnya nama Zek M uh, Nurida Al-Zali Nabila Bahruddin Abi uh, Azizul Terima kasih Ustaz, Ustaz, Ustaz Azizul Moga Allah beri kesihatan kepada Balkis eh? Zubaidah Ibrahim Syah Ikhwan Sumaya Wahab Cikgu Ruhaya Terima kasih Minim MKI uh, Ruhaya S YNS Izan Aizan Muhammad Azrul Jaafar ja Fazila Muhammad terima kasih semua eh. Mahadi Muhammad terima kasih jumpa lagi pada waktu yang lain insyaAllah tak ada paral malam ni jam 9 malam saya akan menuliskan kuliah tafsir ayat surat Nisa insyaAllah terima kasih Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh terima kasih Afrin terima kasih Encik Rustan Mahadi Muhammad terima kasih Nur Asia Mama Azizi Ibrahim, Zaitun Harun, Sri Intan. Terima kasih semua eh. Wan Aziza Abdul Rahman. Uh, di Singapura juga. Boleh ping, boleh lihat di bawah dia ya. pin message yang ada di bawah ni. Eh. Hasanah Ibrahim, ada di bawah Hasanah Ibrahim boleh check di bawah. Yang dipinkan ni nampak di bawah eh. Okey, Mizan Karkun, Hasina Arifin. Uh, terima kasih di bawah ni ada message berkenaan dengan Sahabat saudak ni untuk diperolehi didapatkan eh. Junaid Abdul Rahman, Ahmad Syauki, terima kasih Sidang Sahak, sekali lagi Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Syukri Sa'id Jawiyah Seman, Bunga Hidup Terima kasih. Assalamualaikum Warahmatullahi